Kita berada di Kuala Terengganu pada malam ini untuk menyaksikan perlawanan ketiga untuk kedua-dua pasukan. Yang saya maksudkanlah ialah pertemuan di antara pasukan tuan rumah Terengganu yang akan menerima kedatangan cabaran yang bakal dibawa oleh pasukan Selangor. Kerap dia melakukan begitu. Dan ini pula tandukan gol susulan sepakan penjuru Sandro yang mengambil. Dan selepas itu, Selangor mengorak langkah di Stadium Sultan Mizan mengembirakan penyokong-penyokong mereka untuk mendahului Terengganu dengan 1-0. Rahmat Makassov dapat merampas dalam satu posisi yang penting. Bagaimana? Gol pendapatan satu sama Rahmat Makassov. Dia menebus kepercayaan beberapa ketika sebelum itu seperti bergelut mencari rentak permainan, tetapi kesungguhannya berbalas dengan gol penyamaan pada menit ke-43 ini. Kedudukan satu sama Terengganu dan Selangor lewat separuh masa pertama ini. Sandro kepada Syazwan Zanon mengacak. Ada ruang untuk dirinya sendiri. Gol 2-1. Kuisan Khairil Muhaimin Zamri. Buat kali kedua, Terengganu tuan rumah tersentak kembali. Selangor mendahului tuan rumah dengan 2-1. Satu gerak yang nampak simpel daripada sepakan penjuru, namun jaringan berjaya dihasilkan oleh Selangor yang telah menjaringkan gol. Tidak pernah gagal menjaringkan gol dalam kedua-dua perlawanan mereka sebelum ini. Ini dia. Terengganu mendapatkan kedudukan. Sanja Shatmedov. Ancaman yang dilunaskan oleh tuan rumah. Dominic sebagai assist. Sanja Shatmedov. Terengganu bangkit buat kali kedua di Stadium Sultan Mizan. 2-2. Selangor dua kali mendahului, dua kali dipadamkan. Rufino yang begitu tajam sebentar tadi. Namun berdepan lagi satu lagi sepakan penjuru. Terlepas pula kali ini daripada penjaga gol Terengganu. Malang sekali Muhammad Ilham Amirullah. Terengganu ketinggalan buat kali ketiga. Penyokong-penyokong Selangor di belakang sana gembira menyaksikannya. Kedudukan berubah kembali di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin ini. Jadi sumbangan Brandon Gunn tidak berjaya, serung sedikit. Rufino yang ditackle sekali lagi oleh Muhammad Azalinullah. Baru saja sebentar tadi dia dilayangkan kad kuning. Faris Ramli masih lagi mencuba dalam kotak penalti. Ini dia detik yang jelas menampakkan kebangkitan semangat pemain-pemain tuan rumah mendapat sepakan penalti. Kelekaan pertahanan Selangor keseluruhannya, kelebihan yang begitu hampir mereka mungkin sekali lagi buat kali ketiga mampu dipadamkan oleh Terengganu. Satu lagi drama untuk pasukan Terengganu. Skuad Penyu berjaya menidakkan Selangor yang tiga kali mendahului Lita. 3-3. Sepakan penalti yang dilunaskan dengan penuh bergaya dan yakin. Setidak-tidaknya aura di Stadium Sultan Mizan dikekalkan oleh Terengganu dalam perlawanan ini. Pada nama Teven, pemain gantian, lambungan terus ke kawasan depan di sana. Ujian untuk penjaga gol tuan rumah, Muhammad Ilham Amirullah Razali, lega akhirnya. Kerana pasukan tuan rumah tidak mengalami kekalahan. Tamat pelanan ini. Ini dia 6 gol terhasil di Stadium Sultan Mizan. Terengganu 3, Selangor 3.